Saya rasa kita boleh fly kot. Ah, okey. Jom. Kan? Boleh fly? Boleh, boleh. Jom. Hai, assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Zakwan. Saya Boy. Okay, hari ini kami akan buat review sikit tentang Telo powered by DJI Intel Insight. Okay, so dia punya spek dia 13 minit maximum flight time, precise hovering. Kamera dia 5 MP. Okay, dia ada, ada electronic image stabilization. So apa kualiti dia 720p HD. Okay, dia punya multiple flight mode, easy operation dan programmable with the Telo SDK. Dalam kotak Telo ni kita ada blade, manual book, bateri. Kira ni set single set. Kalau combo set dia datang dengan spare bateri, stand charger lah. Untuk Telo ni kami pun tak pernah fly sebelum ni. Camera 5 MP, bateri slot, on button, USB charger lah. Yang selama ni kita review, Telo ni mempunyai 8 mode. Nanti kami akan tunjukkan satu persatu lah yang 8 mode tu. Berat Telo lebih kurang 80 gram. 80 gram tanpa bateri ya. Lagi satu dia punya jarak ketinggian kurang pada 100 meter. Untuk ketinggian 10 meter. Ketinggian jarak jauh dia tu lebih kurang 100 meter. Lagi tinggi kita fly, lagi kuat dia makan bateri. So saksikan kami fly. Pastikan connect wifi. Okey. Okey. Sekarang kita dah connect. So kita boleh fly. Wow, nice. 8 mode ya. Kan? True angle 360, 8D flip, bounce mode, circle, up and away. Okey. Kita try 360. It di flips. Okey. Yes. Bounce mode dia akan turun dan naik. Turun dan naik. Ya, ini circle mode. Limit ketinggian, okey ah, limit ketinggian 8.9 m. Okey. Takat itu sahaja limit dia. Okey, kejauhan 100 meter lah. So bila dia lost connection, dia akan auto landing. Untuk jarak ketinggian, tadi saya dapat dalam 9.8 meter. So dia tak ada lost connection. Cuma bila dia dapat 9.8 meter, dia akan stay dan dia tak akan, jarak tu dia tak akan boleh pergi dah. So kita no choice, kita akan turunkan balik drone. Okay, dan jangan lupa subscribe. Go click picture. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay, harga ni adalah average 400. Dalam 400 lah. Kalau kita ambil combo set mungkin dalam 400 lebih, 480, around tu lah.